Hai guys, bertemu lagi dalam YouTube channel. Kali ini you nak share resipi acar timun mentah. Okey, bahan-bahan dia, satu biji timun. Yang ni you guna timun Jepun lah. Nak guna timun biasa pun okey kak. Timun Jepun. Ni setengah biji nenas. Ni satu labu bawang Bombay. Lada merah satu biji. Dan ni setengah biji carrot. Ni potong mancis. So nak buat dia, kita kena ada cuka. Cuka ni kita letak dalam 3 sudu lah sikit kita letak. Kenapa cuka tetap sikit? Sebab nanti air daripada sayur-sayur ni akan turun. Nah, jadi cuka tak banyak sangat. Cuka dalam 2 atau 3 sudu. Lepas tu kita letak gula sikit. Gula dalam 1 sudu. Kita letak sedikit garam lah. Tak nak banyak sangat atau masin. Okay, lepas tu kita kacau. Tapi kalau macam rasa nak letak apa ni, Ajinomoto pun boleh kak. Rasa sikit. Tak nak letak pun apa. Sebab dia kacau macam ni. Haa, dah siap. Acar kita senang je. Ni boleh makan bersama dengan ayam masak merah, nasi minyak. Oh, sedap ni. Ni you all boleh letak dekat luar. Bagi dia turun semua air, baru sedap. Lepas tu kalau makan nak, macam tak habis, boleh simpan dalam peti. Biasa letak kat luar je lah. Dalam peti dia jadi tak sedap lah. Ni lebih sikit biar nanti dia punya air turun dan kita punya timun baru rasa rangup sikit. Okey, dah siap. So mungkin boleh rasa dulu, rasa dia kurang apa. Okay, dah siap resipi kita acar timun. Senang kan? Ha. Jangan lupa cuba.